Okey, baik, saya akan ajarkan cara macam mana nak create flipgrid ya. Baik, mula-mula pergi kepada Google Chrome. Okay, and then type flipgrid. Okay, so pergi kepada educator sign up. Okay, baik, nanti cikgu kenalah sign up. Okay, menggunakan email. Tak kisahlah email yang KPM bagi ataupun email cikgu sendiri. Okay, so bila dia dah sign up, and then cikgu akan dibawa terus ke bahagian sini lah. Okay, okay, make sure topik, kalau group tu untuk group discussion juga lah. Ini topik ya. Kita pergi bahagian topik and then add a topic. Apabila sampai di bahagian ini, create a topic. Okay, scroll ke bawah. Okay, title. Okay, sebagai contoh ini saya buat tentang permainan tradisional. Kita tajuk permainan tradisional. Okay, di bahagian bawah. Okay, ini kita punya detail soalan. Okay, baik, kalau macam contoh ini saya buat nyatakan 5 jenis permainan tradisional di Malaysia. Saya nak belajar jawab lah tentang soalan tersebut. So, ke bawah lagi. Okay, baik, saya akan uploadkan video permainan tradisional di dalam flipgrid ni. Okay, so apa perlu saya buat ialah add a video. Okay, dia akan minta URL. So sebelum cikgu buat flipgrid ni, sebelum cikgu create flipgrid ni, cikgu perlu copy link daripada video yang cikgu nak gunakan. So tadi saya dah copy and then klik paste, kemudian next. Okay, so dah masuk dah video permainan tradisional yang saya nak tunjuk pada pelajar lah. Okay, and then add. Okay, dah siap. Baik, scroll ke bawah lagi. Cikgu tengok ada private dengan public, so make sure klik public. Okay, scroll ke bawah. Okay, save change and then create. Okay, dah siap. Baik, cikgu perlu klik copy and then bolehlah paste kepada WhatsApp group ataupun Telegram. Okay.